Jumpa lagi. Berak. Hello. Penuh lepas. Oh, macam lori dah jalan. Oh, ah, ambil nama awak dah. Oh, sumbak. Oh. Ini berak, bang. Terima kasih. Sorry, sorry. Oh, jalan, jalan. Bahaya. Cik, ada orang jatuh situ. Hei, bom. Tinggal lah sini. Ah. Oh, emang lagi. Eh, masuk. Kategori lipat. Kategori rekod ya, emang gini. Ambak lagi off-road. Ambil je lah ni. Kena tinggal dah. Ya. Oi, power. Ada ada. Tu power bot ni. Oh, pacak gini tu. Bom, bikin. Baik dah, terima kasih. Apa lalu mu? Tak sihat lah rider pun. Oh, beli. Ambil gambar, ambil gambar. Kasih bang. Kita pun dah tahu. Enjin pun kena tinggal kau kan? Bukit eh gagal sikit. Okey lah. Dah flat ni. Ready lah tadi. Oh. Ambil gambar lah. Oh lah. Baru dapat gambar semua orang tinggal. Yang ni motor tak payah. Terima kasih. Ramal dah orang depan ni. Terima kasih, terima kasih bang. Kenapa bang? Allah bocor. Kebah tangan-tangan. Oh, licin, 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 licin. Aduh, tengok bukit. Nah, tak ada jalan selur. Saya pun selur ni. Okay, jom. Sorry, tu pada lalu. Ya lah. Haju sara ni. Gambar lift belakang ni. Gambar ni. Terima kasih lah. Adik lagi lah. Wow, wow. Okey, terima kasih. Oh, power awak. Laju. Nak ambil gambar. Oh, power awak ni. Laju ke ni. Haa. Oh, bah. Aduh. Aduh. Banyaknya orang jatuh. Jangan laju, jangan laju. Jom, beres. Aduh. Ya, Abang Dali. Hari ni kita ada di Monceng, Abang Dali. Oh, maksud dia masa sama rasa. Aduh. Ni orang kuat ni. Oh. Laju. Terima kasih. Hati-hati lah. Oh, ada. Ada. Oi. Wah. Saya oh. Tadi tu. Banyak orang jatuh. Saya lah. Tadi tak ada. Naik motor eh. Tak ada nak kayu. Main ngelak. Main ngelak out. Awu lepas kan dia. Kau tahu ah gambo. Ni. Naklah tu pedih nak naik LTB. Licin ni bang. Power lah tu. Okay. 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 Terima kasih, terima kasih. Bom. Hah? Sejam 20 minit? Aju.
bang jalan sini. Oh bau awak ni. Oh bau boleh potong. Oh boleh ni. Jatuh tu. Ah, terima kasih. Aju dia ni. Enjin pun kena dia ni. Kuat bawah. Okay. Aju dia ni. Oh bau boleh ambil gambar dia. Oh power bawah ni. Ambil gambar awak adik. Naik bukit baru boleh potong. Laju dah. Power awak dah. Tidak boleh potong dah. Lari lagi. Kalau dah berumur gini lah. Hello. Hati-hati. Tak jauh dah dah nombor tu. Tak ada enjin tu. Duduk belakang jauh pada pergi. Oi, nak ambil gambar ceng dah ni, mari. Terima kasih, terima kasih. Bang. Nak ambil video. Oh, terima kasih. Oh, terima kasih lah. Ada. Nak ambil video. Okey, terima kasih bang. Oh, power bang. Bocor mana lagi? 30. Tak apa, saya ambil video lah bang. Wah, semangat bang. Berapa kilo? 5 kilo ke? 5 kilo ke? Haa, oh, boleh. Terima kasih bang. Cik, terima kasih. Terima kasih. Oh, terima kasih bang. Lipat ni. Dah tak, saya baju je. Ah, sebab apa? Mumpak wow. Ambil medal lah. Terima kasih. Lama tak ya? Saya tak kasih. Buat YouTube kan? Tak apa, nanti saya subscribe.